akan screw, guys. Kita akan screw. Okay guys, jom pasang ni, mah fork ni. Bola mah jangan lupa. Minyak gerih mah sudah ada mah kat situ. Okay, ni lah guys. Guys. Kau nampak kat situ guys. Benang mah. Trek tu mah tak cukup mah. Jadi mah. Pakai ni. Oh, macam tu ke? Okay lah mah, ngang lah ni. Hooray! Salah guys. Okay guys. Okay guys. Kain anda guys. Kena bersih guys, tangan ni guys. Guys. Biru guys. Betul-betul bersih lah guys. Guys. Total guys. Anda grip dah minum mah. Biasa kakak pakai mah. Total bintang tu mah. Dan ni kurang pakai yang domino ni mah. Sebab dia susah sikit nak tangga nak buang ni mah. Jadi aku taruh minyak kat sini mah. Jadi mudah lah mah. Okay guys. Yang ni aku taruh minyak lah mah. Jadi senang nak masuk nak buang tu mah. Dia domino ni dia susah sikit guys. Nak tangga nak buang tu. Leceh lah mah. Guys. Terus sekarang ni guys. Pasang tayar lah pula ni mah. Kat ring tu mah. Kasiang! Okay guys. Angin dah kuat-kuat ni guys. Yang ni guys. Aku pilih ring ni guys. Pasang kat body ni guys. Okay. Terus sekarang ni mah. Ring ni mah. Okay. Dia track di sebelah sini mah. Untuk ring belakang ni mah. Jadi pilih di sebelah situ mah. Okey, untuk yang ni pula mah, track ni mah belah sana mah. Ini sama mah. Jadi sepatutnya sebelah sini mah. Jadi kalau aku pasang sini mah lain nak pilih dia tu mah. Jadi terpaksa pasang belah ni mah. Okey, so sekarang ni mah jom mah pasang tayar mah. Okey guys, jom pasang tayar ni guys. Sumbu. Lubang sebelah situ guys. Menang guys. Okay guys. Sekarang bearing guys. Bearing biasa-biasa saja mah. Jom pasang. Okay guys. So bearing guys. Ketuk lah guys. Ngetukul korang guys. Apa-apa saja mah. Aku buat. Mi. Okey. Nice. Dah masuk tu guys. Okey, jom. Pasang batas sak pula mah. Okey guys. Batas sak sudah pasang ni guys. Okay, jom pasang tayar guys. Okay guys, kita akan screw guys. Dah hampir siap ni guys. Okay guys, kita akan screw guys. Kita akan screw guys. Kita akan screw. Okay guys. Okay guys. Jom masuk tayar belakang guys. Okay guys. Jom masuk tayar belakang guys. Guys. Sekarang ni mah nak pasang piring lah mah. Jom. Kasiang! Okay guys. Kesap dulu guys. Tangan ni kotor ni guys. Aku seorang yang sedek guys. Hey!
Wah, wah, hitam, wah, iwak ah. Cek. Sebelum mula ni guys, macam biasalah, bola guys, ada dua guys. Yang ni mah, satu, dua mah. Yang ni mah, satu, dua, tiga mah. Yang ni mah, cincin tu mah, lapik tu mah, pakai satu jari tu mah. Yang ni mah. Yang ni. Okay guys, jom pasang piring guys. Okay guys, okay guys, jom guys. Macam biasa guys, pasang piring ni guys. Ni, ni silver guys. Mana putih guys. Mana satu nak ambil ni. Guys, pening, pening guys. Fikir dulu guys, fikir dulu guys. Ni putih guys. Putih guys. Silver guys. Ni putih guys. Putih guys. Silver guys. Ni putih guys. Putih guys. Ni putih guys. Silver guys. Hitam putih lah guys. Kau ni men, terandung kan men? Oh, hitam putih guys. Guys, jom pasang. Yes. Yes. Okay guys, okay guys. Petang-petang kat sini memang angin kuat mah. Okay guys, kita ambil yang putih ni lah guys. Oh, kena hati-hati guys. Kena hati-hati guys, baru sembuh ni guys. Salah tak pasal-pasal guys. Okay guys, kereta putih di situ guys. Jom guys. Cincin dia ni guys. Oi guys, hati-hati guys. Hati-hati guys. Salah tak pasal-pasal guys. Okay guys, okay guys. Satu, dua, tiga guys. Satu, dua, tiga guys. Hati-hati guys, hati-hati guys. Tak salah guys. Okay guys. Uis. Guys. Tu aki pasang guys. Ya. Sel. Ya. Biar dia belajar. Biar dia belajar. Biar dia belajar sendiri. Biar dia belajar sendiri. Aku sakit dia. Biar dia sendiri. Biar dia belajar sendiri. Macam radio. Ya. Okay, mas, sekarang Wafi nak pasang tu mah. Apa salah dia ni mah? Apa salah dia ni mah? Satu, dua, tiga. Okay guys. Yes, tak ketat ni guys. Tak ketat lagi kain guys. Oh, okay guys. Nak masuk dah kat sini mah. Kat body tu mah, kat bong ni mah. Okay guys. Olah guys. Tersapu ni. Hati-hati guys. Hati-hati guys. Bawa sembuh ni guys. Guys. Okay. Kita taruh minyak gerih dulu guys. Tolong ke meh. Ambil minyak gerih meh. Wah. Tebal kita lah ke guys. Amin. Nak potong body sekejap lagi mah. Tu mah. Okay guys. Minyak gerih guys. Minyak gerih guys. Minyak gerih yang ke ni guys. Dah nak habis ni guys. Nampak guys. Buka lampu guys. Tu guys. Dah nak habis ni guys. Ni guys, jangan bazir guys. Oh guys. Jangan bazir guys, nak pergi ni guys. Membazir amalang. Jangan bazir. Bazir amalang. Syaitan. Yes guys. Pakai bola ni sikit guys. Okay guys. Kasihan. Bye bye.